A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi syrah sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi mohon ampun tadi ingatkan apa kata-kata tak sempat, tapi nampak gayanya sempat sikit kita bersama. Jadi sekali lagi kita ucapkan Alhamdulillahirabbil alamin atas kekuatan, atas idea, atas masa yang dibekalkan, dan juga diucapkan selamat datang ataupun selamat berjumpa kembali dalam sembang petang yang tadi salah maklumat. Nampak Umi kata kita lewat 5 minit saja, daripada langsung tak ada. Jadi Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jangan lupa kita juga berselawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad supaya majlis kita benar diangkat sebagai majlis yang diredai Allah. Jadi selamat datang kepada semua yang sempat, kepada semua yang masih ada masa untuk bersama-sama. Terima kasih Nik Hasniah Muhammad Hakim. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan kita diberi kekuatan untuk terus bersabar. Kita masih lagi dalam menyambung. Okay, terima kasih Kalsum. Waalaikumsalam semua. Pada yang lain-lain juga terima kasih. Kasih Janah. Cepat tu Jura Azlin. Jadi waalaikumsalam semuanya yang sempat bersama, walaupun sudah dibagi notis tak sempat sembang, tapi Allah bagi kata sempat. Okay, Irma, terima kasih turut serta, dan juga yang lain-lain. Okey, kita menyambung sedikit. Minta maaf banyak, kadang-kadang celung belam kata orang Perak. Sekejap boleh, sekejap ada, sekejap tak ada, kerana ada beberapa perkara-perkara lah. Sekejap ada counselling, sekejap ada recording, sekejap ada meeting, sekejap ada macam-macam. Bukan nak sombong lah pula, bukan nak riak, tapi sebab dah boleh berjalan kan, orang dah boleh datang, orang dah boleh bebas. Maka sekali lagi mari kita sama menyambung. Okey, terima kasih Rohani Zamjudin. Terima kasih banyak kerana bersama-sama kita pada hari ini, walaupun agak lewat sikit. Kita masih, kalau mengikut apa yang ditandakan kemarin, kita sudah pun berada di sebab yang di tanda-tanda yang ke-15. Okey, orang yang mati dapat dalam okey, want to be in your video. Oh ya ke, macam mana nak buat? Okey, tak tahu nak buat macam mana. Okey, maka kita katakan siapa, kita sudah membincang sampai 14. Mati dalam keadaan mengerjakan amal baik, buat baik tadi, tolong orang ke apa ke bendanya, buat ibadah-ibadah ataupun buat kerja-kerja kebajikan, kerja-kerja sukarela, itu adalah kerja-kerja yang baik. Asalkan dijaga niatnya untuk kerana Allah semata-mata, bukan nak popular, bukan nak gambar, bukan nak selfie, bukan nak dapat populariti. Ini kekuatan. Sebab itu tidak ada yang paling sulit untuk dijaga selain jaga niat. Sebab niat boleh berubah bila-bila masa. Okey, Nur Hafizah. Okey, Rifkah. Okey. Waalaikumsalam semuanya. Mudah-mudahan salam itu jadi doa dan menjadi penyatu kepada kita akan datang. Nur Sa'dah. Okey, waalaikumsalam. Terima kasih turut serta. Dan kita sambung tanda-tanda yang ke-15. Okey, tanda yang ke-15 ialah siapa yang berdoa dengan doa Nabi Yunus. Okey, apa doa Nabi Yunus? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ini di antara doa Nabi Yunus ketika termasuk dicampak dari kapal masuk ke perut laut yang paling dalam, kemudian tertelan masuk ke perut ikan Nun dalam keadaan juga gelap. Okay, Nabi Yunus berada dalam 3 kegelapan. Pertama gelapnya malam, kedua gelapnya dasar laut, ketiga gelapnya dalam perut ikan Nun, kata-kata. Jadi sebab itu kita kata itu kekuatan yang Allah membuktikan kepada kita. Allah tahu apa yang ada di perut laut. Okay, ketika Nabi Yunus berzikir ataupun berdoa, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, itu diulangnya tanpa henti. Okay, maka akhirnya malaikat dapat dengar zikir itu. Tetapi waalaikumsalam Juriah, terima kasih turut serta. Okay, Rifkah turut serta, terima kasih. Malaikat ketika itu mendengar zikirnya Nabi Yunus, doanya Nabi Yunus, tetapi mereka tak tahu di mana Nabi Yunus. Maka pun menghadap Allah, ya Allah, kami mendengar zikir yang dibacakan oleh Nabi Yunus, tapi kami tak tahu dia di mana. Ini nak bagi tahu pada kita, malaikat pun tak tahu semua apa yang Allah rahsiakan. Okey, maka bila kita kata dapat tahu, maknanya kita kata Allah tahu apa yang di langit, apa yang di bumi, apa yang di laut, apa yang di daratan.
nak beritahu Allah Maha mengetahui. Okey, ini kekuatan. Jadi bawah perut laut dalam 3 kegelapan tetap Allah jaga. Tetap Allah jaga. Kalau kita pakai logik lah, kita kata bila masuk dalam perut tu, masuk dalam mulut ikan tu pasti dia kunyah. Betul tak? Tapi Allah kata kamu telan je, jangan kunyah orang ni. Maknanya pertolongan Allah itu sangat dekat di mana pun berada, dengan syarat kita benar-benar dekat, merasa dekat dengan Allah. Okey. Dia kata apa? Kalau siapa yang berdoa dengan Nabi Yunus, doa Nabi Yunus sebanyak 40 kali di waktu sakit. Masa kita dalam sakit, hafal doa ini ulang 40 kali satu pusingan. Engkau 40 kali di waktu sakit. Makanya kita kata Al-Quran surah Al-Anbiya ayat 87. Okey, Al-Anbiya ayat 87. Yang bermaksud kita kata bahawa tidak ada Tuhan selain Engkau, Maha suci Engkau. Sesungguhnya aku adalah termasuk orang-orang yang zalim. Jadi Nabi Yunus mengaku kepada Allah, surrender dengan Allah, aku ni memang zalim. Okey, aku ni memang zalim, maka kita kata minta. Okey. Jadi semua orang tahu doa ini merupakan doa Nabi Yunus alaihissalam. Okey, mengikut Rasulullah SAW, siapa saja dari Muslim yang berdoa, okey, yang berdoa dengan doa ini di waktu sakitnya sebanyak 40 kali, lalu dia mati dalam sakitnya itu, maka dia diberi pahala syahid. Namun jika dia sembuh, maka dia sembuh dalam keadaan diampun dosanya. Okey, sakitnya dua, satu dia pertama sembuh dari pertama dia kata kalau sakit tu hujungnya mati syahid. Kalau sakit tu sembuh, dia sihat, maka dosanya diampun. Maknanya kalau hidup dapat ampunan, kalau mati dapat syahid. Maknanya besarnya kesan, minta maaf sakit telinga sebab dari tadi. Okey. Kesan daripada doa ini sangat besar kesannya, tapi tak payah tunggu sakit, praktis dari masa tak sakit. Okey, praktis kalau boleh. Itu kita kata keberkahan doa, sebab doa tu terangkat apabila doa itu kita baca dan kita faham. Kalau baca tak faham, sebab itu kita kata yang tak pandai bahasa Arab tak boleh menterjemah dalam bahasa Arab secara otomatis. Makanya bacalah dengan bahasa yang kita faham. Sebab doa itu akan mengangkat, akan menyentuh kepada hati. Kalau kita tak faham, mulut saja yang doa tapi hatinya tak, maka satu dah sebab kenapa doa sulit untuk diangkat, kerana yang berdoa cuai. Kalau dia tak faham, Allah kata apa, kamu cuai dengan doa kamu. Bila kita kata kamu cuai dengan doa kamu, aku tak angkat doa yang cuai. Jadi doa yang tak cuai adalah doa yang kalau boleh bahasa Arabnya dan dituliskan dibacakan dalam bahasa yang kita faham. Tak kira lah bahasa apa. Okey. Itu sebab yang ke-15, tanda yang ke-15. Orang yang sempat membaca doa Nabi Yunus 40 kali, sama ada dia mati dapat mati syahid, dan kalau hidup dapat ampunan. Itu yang ke-15. Ke-16, okey. Ini ada kena dengan kita ni. Mati terkena wabak penyakit. Okey. Siapa yang mati dalam keadaan dia beriman, dalam keadaan dia taat Allah, mati dalam wabak disebabkan adanya wabak-wabak kita, masih ada coronavirus, masih ada COVID-19, bermakna dia juga diberi kesempatan peluang untuk matinya dalam keadaan syahid ataupun keadaan yang baik. Kalau mengikut Nabi, dia kata apa? Wabak penyakit merupakan kesyahidan bagi setiap Muslim. Siapa yang meninggal dalam wabak penyakit, tak kira penyakit, kalau dulu-dulu penyakit taun dan sebagainya, maknanya SAR lah dan segalanya, termasuk yang sekarang ini yang paling banyak menelan mangsanya ialah COVID-19, maka dengan syarat orang itu beriman. Kalau dia tak beriman, tak dapatlah apa yang dijanjikan oleh Allah, oleh Rasulullah. Mati terkena wabak penyakit. Jadi jangan susah hati pada saudara kita yang mati kalau dia memang sudah mentaati Allah. Daripada Aisyah diriwayatkan, dia bertanya kepada Rasulullah tentang wabak penyakit, maka Nabi memberitahu kepadanya bahawa dia merupakan azab Allah. Azab Allah
yang dikirimkan kepada sesiapa saja yang dia kendaki. Tolong faham, wabak ini azab Allah yang dihantar oleh Allah kepada siapa yang dia kendaki. Lalu Allah menjadikannya rahmat bagi orang-orang mukmin. Jadi jadi rahmat pada orang mukmin maknanya apa? Kalau lagi banyak wabak, lagi orang mukmin lagi taat, lagi aku lagi membanyak ibadahnya, lagi banyak buat baik. Okey. Tidaklah seorang hamba yang terkena wabak penyakit kemudian dia tinggal di negeri yang terkena wabak itu dengan sabar kerana tahu bahawa tidak menimpanya kecuali apa yang telah dituliskan oleh Allah baginya. Tidaklah kecuali baginya semisal pahala syahid. Artinya dia duduk di tempat itu, dia tak pindah mana-mana, wabaknya menyerang tapi dia tetap taat Allah. Maka orang yang mati begini ataupun kita kata mati dalam keadaan ini yang dikategorikan sebagai mati syahid. Okey. Kemudian yang ke-17, kalau boleh habis hari ini. Yang ke-17 ada sikit. Oh ya. Ke-17 mati kerana terkena runtuhan. Okey, sabda Nabi, mereka yang syahid itu 5, yang terkena wabak penyakit, yang menderita penyakit sakit perut, yang tenggelam, yang terkena runtuhan dan yang gugur syahid di jalan Allah. Ini nak bagi tahu bahawa tertimpa ataupun mati kerana terkena runtuhan itu sebahagian daripada sebab yang boleh yang menandakan orang itu dapat husnul khatimah. Sekali lagi, mestilah orang yang beriman, orang yang dekat dengan Allah, ikut perintah Allah, tak lawan Allah. Okey. Yang ke-18. Okey. Mati kerana sakit perut. Penyakit perut. Bila kata penyakit perut, kita tak tahu sebab apa. Jadi sekali lagi tolong jaga perut kita. Bila mula sakit kata, ya Allah, kalau ini penyebab kematian aku redha ya Allah. Okey, itu kita katakan kerana penyakit sakit perut selaras dengan sabda Rasulullah yang bermaksud dan siapa-siapa yang mati kerana sakit perut maka dia adalah syahid. Maka dapat Abdullah bin Yasar, dia berkata, aku sedang duduk bersama kebetulan dengan Sulaiman bin Syaf dan Khalid al-Arafah turut serta, lalu mereka menyebut tentang seseorang yang meninggal mati kerana sakit perut. Mendengar itu, kedua-duanya Sulaiman dan Khalid berhasrat mengiring jenazahnya. Salah seorang berkata kepada yang lain, bukankah Rasulullah pernah bersabda, siapa yang mati kerana sakit perut yang dideritainya, maka dia tidak diazab di kuburnya. Okey. Tadi Nabi kata kalau siapa sakit perut dia mati syahid. Kemudian satu lagi hadis kata siapa yang mati disebabkan sakit perut dia tidak dapat, dia dikecualikan dari azab kubur. Oleh kerana itu jangan tempahlah makan apa yang tak patut dimakan, makan berlebihan. Sakit perut boleh macam-macam. Pertama lambat makan, kedua lebih makan, ketiga makan benda yang kita tak biasa makan, keempat makan tak ikut peraturan, kelima makan terlalu banyak, atau keenam makan terlalu sikit. Makan saja letih. Sebab itu pertama dalam Islam dinasihatkan makan apa yang kamu biasa makan, makan pertengahan, jangan banyak sangat, dan jangan makan apa kita kata makanlah mengikut keperluan, bukan makan mengikut kemahuan. Ini di antara peraturan-peraturan makan. Dan kalau kita jaga, sebab itu kita kata minum air dulu sebelum makan, jangan minum tiba-tiba selepas makan, makan buah dulu sebelum makan. Ini semua ada adab yang sudah dikategori atau sudah dilaksanakan oleh Rasulullah untuk kita ikut. Okey. Jadi siapa yang mati sakit perut pasti dapat apa kita kata tidak diazab di kuburnya. Maknanya selamat dari azab kubur. Pertama apa kita kata pertama fitnah kubur, kedua azab kubur. Ini dua benda yang kita nak angkat dalam doa kita. Fitnah kubur itulah soalan yang dibagi, itu fitnahnya. Kalau tak dapat kita memang kena empuk, okey. Kedua azabnya, azab kubur. Pertama fitnah kubur. Kalau kita nak berdoa, ya Allah Tuhanku, lindung aku dari fitnah kehidupan, fitnah kematian, fitnah alam kubur. Tetapi tolong jaga aku daripada apa kita kata azab. Azab neraka, azab kubur, azab apa lagi? Azab di alam barzah. Maka kita ada
fitnah, ada azab. Apa beza? Fitnah artinya apa ujian-ujian yang kita akan lalu. Siapa nama Tuhanmu, apa siapa nabimu, apa kitab yang kamu baca, siapa kiblatmu, siapa saudaramu. Itu adalah fitnahnya kalau tak dapat. Tapi ada lepas fitnah, kata bila dapat azab. Okey, sama juga lindung kami ya Allah dari azab neraka. Neraka apa? Neraka Jahannam. Kenapa tak ada neraka Sakar? Tak apa, kenapa tak ada neraka Hawiyah? Kenapa tak ada? Banyak, kita ada 7 pintu-pintu neraka, lapisan-lapisan neraka. Tapi Nabi kata apa? Tolong jaga, tolong berdoa supaya kamu terselamat daripada azab Jahannam. Okey, azab Jahannam. Jahannam itu ialah lapisan neraka yang paling atas. Kalau syurga, kita kata lapisan paling atas apa? Syurga Firdaus. Jadi kalau neraka yang paling atas sekali adalah Jahannam. Maka kenapa Nabi kata tolong berdoa supaya kita tidak dilindung dari siksa Jahannam. Sebab itu kita kata kenapa Nabi sebut Jahannam? Kerana kalau boleh Nabi nak semua umatnya tak masuk neraka. Dan kalau ada yang berdosa, dia masuk neraka sekejap, setelah habis dosanya, maka dia dikeluarkan. Dia tetap dapat masuk syurga. Tapi kalau dia duduk di neraka Sakar, di neraka Hawiyah, di neraka yang bawah-bawah, macam orang munafik, neraka Hawiyah bawah sekali. Jadi nak naik susah lah. Okay? Maka kita kata ada neraka, ada banyak-banyak, ada 7 pintu neraka. Jadi kita tak hendak di Hawiyah jauh bawah sangat, dan kita hendak dia hanya di peringkat neraka Jahannam. Itu pun Nabi beritahu kita, doalah supaya kamu selamat daripada azab Jahannam. Azab Jahannam artinya penderaan-penderaan ataupun hukuman-hukuman yang sudah berjalan. Okay, kita dah tahu bahawa ada neraka, maka kita kata ini adalah, kalau boleh kita nak azab neraka, dan neraka yang kita sebut adalah neraka Jahannam. Neraka yang paling atas dan yang paling cepat keluarkan orang Islam. Ini tapi janganlah minta, kita tadi kita berdoa untuk jauh daripada azab Jahannam. Okey. Kemudian tanda runtuhan, sakit perut sudah. Okey. Yang ke-19, kita kata wanita yang meninggal pada saat nifas kerana anaknya. Maknanya dia meninggal ketika dalam keadaan bersalin, betul? Rasulullah pernah bersabda yang bermaksud apa yang diperolehi dari tempat tidurnya. Lalu bertanya, tahukah kamu siapa yang syahid ataupun dari umatku? Ialah mereka yang menjawab, terbunuhnya Muslim adalah kesyahidan. Maknanya kalau dia meninggal dalam keadaan bersalin, maknanya kita dah tahu, yang itu dah tahu dah. Kita kata dia dapat mati husnul khatimah. Kalau begitu, mereka yang syahid dari umatku hanyalah sedikit. Terbunuhnya Muslim itu syahid, terserang wabak penyakit itu syahid, wanita yang terbunuh oleh anak yang dilahirkannya syahid, ataupun kerana tumor ataupun gumpalan darah atau kanser juga syahid. Okay. Maknanya kita kata ibu yang meninggal mati syahid, maknanya anaknya girang menghantar ayahnya, maknya ke syurga. Anaknya gembira. Sebab itu kita kata anaknya menghantar dengan girang ibunya ke syurga. Sebab mati sebab melahirkan, mati sebab zalim, sebab masalah kelahiran. Makanya kita kata sekali lagi, anak itu penyebab paling utama anak ibunya masuk syurga, insya-Allah. Maka yang kita kata mati syahid. Kemudian yang ke-20, okey, mati kerana terbakar dan mengidap radang selaput dada. Maknanya sakit dalam dada lah. Nabi bersabda dengan maksud para syahid ada 7. Para syahid ada 7 selain yang terbunuh di jalan Allah. Okay, siapa yang nak syahid? Disebutkan juga dalam hadis ini. Maknanya kita kata orang syahid bukan saja terbunuh di jalan Allah, tetapi terserang wabak penyakit itu syahid. Tenggelam itu syahid. Okay. Pengidap radang selaput dada itu syahid. Terbakar itu syahid. Dan yang mati dalam keadaan terkena runtuhan juga syahid. Dan wanita yang mati kerana segumpal tumor
itu syahid. Maknanya kita nak bangun balik, dia nak masukkan mati kerana terbakar, itu juga adalah syahid. Okey. Tapi jangan ditempah lah, pasang api terjun, tak boleh je. Okey, syahidnya mestinya dengan izin Allah, dan dia adalah orang beriman. Yang ke-21, mati demi membela agama, jiwa dan keluarga. Membela agama kita dah tahulah fisabilillahnya, sesuai dengan sabda Nabi yang bermaksud sesiapa terbunuh dalam membela hartanya. Membela hartanya, kalau pencuri masuk kita berjuang dan mati, maka itu juga dianggap mati syahid. Sesiapa terbunuh demi membela keluarganya, yang jaga keluarganya daripada rogol, daripada penderaan, itu juga syahid, maka dia syahid. Sesiapa terbunuh demi membela agamanya juga adalah syahid. Dan barang biasa siapa terbunuh dalam membela darahnya, dirinya, maka dia juga syahid. Mempertahankan serangan pada diri kita, itu syahid. Ini di antara kita kata demi membela agama. Agama itu menjaga harta kita, menjaga anak kita, menjaga keluarga kita. Kemudian kita katakan apa saja yang jadi keperluan kita. Bila kita pertahankan, akhirnya kita mati, maka kita mengharapkan, ataupun kita dikatakan oleh Rasulullah sebagai calon-calon mati syahid. Rasulullah juga bersabda, siapa yang terbunuh demi membela diri dari kezaliman terhadapnya, maka dia juga syahid. Jadi bela diri, bela harta, bela anak, keluarga, agama, itu adalah syahid. Ini kekuatan. Kita sambung sikit lagi daripada Abu Hurairah. Dia berkata, seorang ahli datang kepada Rasulullah. Seorang lelaki datang kepada Rasulullah SAW lalu bertanya, wahai Rasulullah, apa pendapatmu tentang seorang yang ingin merampas hartaku? Okey. Nabi bersabda, jangan kamu berikan hartamu. Dia bertanya, apa pendapatmu jika dia hendak membunuhku? Nabi bersabda, lawanlah. Dan dia bertanya, apa pendapatmu jika dia berhasil membunuhku? Sabda Rasulullah, kamu telah mati syahid. Dia bertanya, apa pendapatmu jika aku membunuhnya? Nabi bersabda, dia berada di neraka. Maknanya kekuatan yang nak dibangun, kalau kita kata yang membela mati kerana membela harta tadi, kalau kita dirompak kemudian kita pertahankan, makanya matinya kita adalah syahid, matinya dia yang menyerang ataupun matinya orang yang datang nak merompak tadi adalah matinya ke neraka. Ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun supaya kita jelas, okey, supaya jangan biarkan saja apa saja berlaku, rompakan. Okey. Kemudian daripada Mukharik radhiyallahu anhu, dia berkata, seorang lelaki datang kepada Rasulullah lalu berkata, seseorang mendatangiku, dia menginginkan hartaku. Nabi menjawab, ingatlah tentang Allah. Dia berkata, jika dia tidak mengambilnya, Nabi bersabda, carilah pertolongan dari kaum muslim sekitarmu. Dia berkata, jika tidak ada seorang pun dari kaum muslim, Nabi bersabda, mintalah pertolongan dari sultan atau penguasa. Dia berkata, jika sultan jauh darimu sedang keadaan kamu terdesak, Nabi berkata, lawanlah demi hartamu sehingga kamu termasuk dari para syahid di akhirat, atau kamu cegah hartamu, artinya kamu melindungi hartamu. Artinya kita buat huraian lain, contoh lain, bahawa kita kata kalau kita serang tak ada orang nak tolong, maknanya kita tetap lawan. Kalau boleh minta pertolongan, tapi kalau tak ada pertolongan, lawan sampai mati. Kerana mempertahankan harta itu adalah satu kerja baik yang boleh melayakkan kita untuk dapat husnul khatimah. Ke-23, okey. Mati berperang di jalan Allah. Mati berperang di jalan Allah. Kita tak dapat lah ni. Sabda Rasulullah SAW, apa yang kalian kategorikan syahid di antara kalian? Mereka menjawab, wahai Rasulullah, siapa yang terbunuh di jalan Allah, maka dia itu syahid. Nabi bersabda, kalau begitu para syahid umatku hanyalah sedikit. Mereka bertanya, lantas siapakah mereka itu, wahai Rasulullah? Nabi bersabda, siapa yang terbunuh di jalan Allah, maka dia syahid. Siapa yang mati di jalan Allah, dia adalah syahid. Siapa mati terkena wabak penyakit, maka dia syahid.
dan yang tenggelam juga syahid. Ini ulang balik apa yang kita dah kumpulkan daripada hadis kemarin, bahawa syahid itu ada banyak-banyak ruangnya, bukan satu saja. Okey, ni yang kita nak pegang. Kemudian ke-24, tanda mati mengidap penyakit paru-paru. Okey, kita kata kenapa coronavirus ini menyerang paru-paru. Jantungnya baik tapi paru-parunya hancur. Rupanya sudah Allah nobatkan bahawa sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terbunuh di jalan Allah itu syahid, mati saat nifas itu syahid, terbakar itu syahid, tenggelam itu syahid, dan sakit paru-paru itu syahid. Sakit paru-paru itu syahid, dan sakit perut juga syahid. Maka ni kita katakan sakit paru-paru juga disebabkan, katalah kalau kita diserang penyakit yang kita wabak baru ni pun, dia akan kejar kita punya paru-paru. Ini maha agung Allah, kerana Allah itu sangat mengetahui apa di depan, apa di belakang. Maka dia diberikan kita satu hadiah paling baik. Aduh ya Allah, sakitnya. Satu hadiah paling baik iaitu kita tetap, kalau sakit, maknanya tadi kita kata sakit baca doa Nabi Yunus, ini sakit paru-paru. Coronavirus semua serang paru-paru. Jadi maknanya kita kata sakit paru-paru digezetkan Allah sebagai mati syahid, kerana Allah sangat tahu apa yang sedang dan akan berlaku. Maka syukurlah banyak-banyak pada keluarga yang beriman dan mati syahid ketika coronavirus, kerana dia insya-Allah termasuk dalam mereka-mereka yang mati syahid. Yang ke-23, mati di Madinah Munawwarah. Siapa yang pergi haji, pergi umrah, jangan ada niat nak mati. Dia nak mati, mati di sana. Bukan kita berniat untuk mati. Bukan kita minta untuk mati. Semua orang hendak mati di Mekah, Madinah. Siapa yang meninggal di antara dua kota ini, maka dia adalah syahid. Okey, mari kita tengok mati di Madinah Munawwarah daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Dia berkata, Rasulullah telah bersabda, siapa saja yang kuasa mati di Madinah, yang mampu mati di Madinah, maka selayaknya dia mati di sana, kerana aku akan memberi syafaat bagi siapa yang meninggal di sana. Maknanya kita sudah janjikan siapa yang meninggal di dua bandar ini, kata Rasulullah, bandar agung ini, Mekah dan Madinah, maka aku bagi syafaat untuk dia layak terus ke syurga. Okey. Jadi, namun begitu kita tidak boleh minta, ya Allah, Tuhanku matikanlah aku di Madinah, ya Allah. Kita tak boleh minta begitu. Kita tak tahu Allah matikan kita di mana. Tetapi kalau boleh, kalau itu ditakdirkan, itulah satu yang sangat baik. Okey. Dan apa lagi, 20. Allah maaf, habis masa dah. Okey, mati perang jalan Allah. Ke-25 tadi mati di Madinah. Jadi kita katakan, oh ya, habis sudah. Oh syukur alhamdulillah. Yang ke-25 yang terakhir mati di Madinah, juga mati di Mekah. Nabi pesan siapa yang meninggal di dua bandar ini, di Mekah dan Madinah, aku akan bagi dia syafaat dan dia memang layak masuk ke syurga. Itu janji Rasulullah. Maka kalau mereka itu, sebab itu orang dulu-dulu nak pergi Mekah tunggu tua sangat. Akhirnya mati dalam laut. Bukan mati di Mekah, bukan mati di Madinah. Sebab sudah terlalu tua. Lama 3 bulan dalam kapal. Jadi konon-kononnya nak dapat mati di sana. Itu yang salah. Sampai ke Mekah, sampai Madinah, dah tak lalu nak buat apa-apa sebab sakit. Akhirnya tawaf apa pun tak dapat. Okey, semua dipapah pakai kain pakai midang tu, dipikul untuk tawafnya dan dipikul untuk sa'inya dan diangkat untuk ketika ukuf di Arafah. Okey, sebab itu sekali lagi di dua bandar ini, bukan di Madinah saja, bukan di tapi Mekah dan Madinah. Mudah-mudahan sedikit yang kita kongsikan pada petang ini menamatkan tajuk kita, tanda-tanda mati yang mati syahid ataupun tanda-tanda kematian husnul khatimah. Kita ulang sikit secara lintas hormat ataupun secara laju. Pertama kita katakan mati dan menyebut 2 kalimah syahadah, mati dalam keadaan keningnya berpeluh-peluh ataupun berkeringat. Ketiga, mati dalam hari Jumaat atau siang Jumaat, mati syahid di medan perang.
kemudian terjatuh dari binatang, ataupun kita kata disengat binatang bisa. Siapa yang maknanya kita kata yang mati, siapa saja yang berdoa sungguh-sungguh nak mati dalam husnul khatimah, insya-Allah Allah akan bagi. Mati kerana mabuk laut dan tenggelam, kemudian mati mangsa binatang buas yang kena ragut dari rimau dan sebagainya tu, kemudian tersedak air dan juga dianggapkan sebagai syahid. Memegang teguh agama di saat fitnah pun itu juga dikatakan syahid. Orang yang tergelincir dari puncak gunung juga kalau dia beriman maka dia syahid. Orang yang berjaga-jaga di dalam medan perang, maknanya mereka yang berkawal dalam masa peperangan, itu juga kalau matinya syahid. Kemudian kita kata orang yang mampu menghadap pemimpin untuk melarang dia mendorong dia melakukan kebajikan dan melarang dia melakukan kemungkaran. Bila dia bercakap pada raja, raja marah bunuh dia, maka matinya juga mati syahid. Mati dalam keadaan mengerjakan amal baik. Apa saja amal baik yang kita buat, okey, bukan saja pergi umrah, pergi Mekah saja. Dan itu di antara yang ulangannya yang kita sudah rangkumkan 14. Dan tadi kita sudah jumpa 15, 16, 17, 18, 19, 20 hinggalah kepada 25. Maka sekali lagi di akhirnya, maka setiap kali berdoalah bersungguh-sungguh untuk dapat husnul khatimah. Kerana Allah angkat semua doa orang yang benar-benar bersungguh-sungguh memohon. Sama juga macam kata-kata mati di Madinah Munawarah, Sayyidina Umar sentiasa hari-hari berdoa, ya Allah bagi aku mati syahid, bagi aku mati syahid tapi di Madinah. Ditetapkan tempatnya di mana, kita tak tahu tempatnya di mana. Okay, ya Allah bagi kami matinya mati syahid, masuk kuburnya liang lahatnya liang yang baik, dan pertemuan dengan Allahnya pertemuan yang baik. Jadikan liang lahat kami satu daripada taman-taman syurga, bukan satu daripada lubang-lubang neraka. Ini di antara kesimpulan yang dapat kita angkat daripada tajuk tanda-tanda husnul khatimah. Mudah-mudahan kita dapat sikit-sikit untuk ambil mana-mana yang mampu. Mudah-mudahan kita termasuk pada mereka yang kita katakan ditakdirkan Allah dijemput dalam keadaan husnul khatimah. Jadi sekali lagi terima kasih banyak atas kesudian kita kata bersama dengan Umi, menemani Umi walaupun sudah bagi notis tak sempat, tapi nampak recordingnya cepat habis. Maka Umi sangkut kena ambil jugalah waktu yang ada. Dan Umi doakan semua anak keluarga ataupun ahli keluarga Sembang Petang terus dirahmati Allah, diberi kemudahan, diberi kemurahan, dan akhirnya diberikan istiqamah dalam beribadah juga. Oleh itu sekali lagi Umi doakan semoga kita terus sihat walafiat. Dan jangan lupa kita masih ada tabung Sembang Petang yang menjadi tangan untuk kita selamat, atau tangan untuk kita buat kebajikan, tangan-tangan dan peluang-peluang untuk kita membantu yang memerlukan. Maka Umi doakan semua ahli keluarga Sembang Petang terus bermurah hati untuk membantu tabung Sembang Petang supaya kita dapat membantu mereka-mereka yang sedang dalam diuji oleh Allah. Kerana sangat ramai yang susah disebabkan oleh COVID-19. Maka luka-luka yang ada, kesulitan-kesulitan yang ada sangat sedikit, terlalu perlahan untuk dibaiki kerana melibatkan bajet. Oleh itu kita berkumpul tenaga dan kekuatan supaya kita benar-benar dapat membantu tabung Sembang Petang untuk membantu mereka, insya-Allah. Jadi akhir sekali memohon ampun dan maaf. Terima kasih banyak atas kesudian bersama dengan Umi petang ini, dan Umi doakan kita semua diberkati Allah kerana berada dalam majlis ilmu. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kita kata tabung Sembang Petang kita, nombornya banknya bank CIMB, nombornya 7602434160. CIMB atas nama Umi Dr. Rubiah Hamzah, 7602434160. Mudah-mudahan kita terus dimasukkan Allah ke dalam golongan orang-orang yang senang memberi, senang membantu. Kerana siapa yang membantu hamba Allah, Allah akan turunkan bantuan tanpa henti, insya-Allah. Jadi sekali lagi, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Jumpa lagi insya-Allah. Doa kami sihat dan panjang umur untuk kita menyambung sembang petang kita. Dan jangan lupa menderma semampu mungkin untuk memeriahkan atau untuk menjadi tangan-tangan yang mampu untuk membekalkan pahala kepada kita melalui kerja-kerja kebajikan yang kita lakukan ini. Jadi sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.